Children, say hi. Tashin, kasi say hello. Apa tu? Kulit kerang. Oh. Kulit kerang. Kulit kerang ah? Oh, okey okey okey. Kasin, kasin. The white color thing is full of shell. The white color thing is full of shell. Ya ka? Ah. Amin look. Tengok ah, itu semuanya lah pokok bakau. Yang itu selain no, yang jadi arang punya. Mereka potong yang jadi arang. Tapi you nak potong oh, you nak tanah satu balik. Oh. Tapi you sudah tanah oh, you nak 25 sampai 30 tahun nak boleh potong sekali. Ah, okay. Thank you.